kita kita confident ya, tapi dia memang tak confident. Ingat ya, ini tak confident lah. Point. Ada buat nanti ini detail buka ini nanti. Okay. Ingat dia. It's gonna be a very very easy client. Okay, I think it's gonna be very easy job. Rolling and action. Bagi lain. Baju ni dengan tudung ni tu macam ni. Saya nak check dulu. 5 second je. Okey. 5 second dia macam tunjuk kejap, tunjuk sekejap. Lepas tu aku cakap, baju tu tunjuk Ida yang tunjuk. Baju ni dengan baju ni contoh Ida yang tunjuk kan? Baju ni. Kan? Yang nombor 2 nya. Very very exciting project. Okay. Cuba cek.